Okay, so kita tengok progress untuk rumah 4 bilik 3 toilet eh. So bilik dia 1, 2, 3, 4. Toilet ada sini 1, belakang ni 2, sini ada 1. So total 3. So ni living hall. So living hall ada 16 kaki, panjang 25. Kitchen satu, okay. 12x12, sana tingkap, entrance ke toilet, share dengan public daripada luar, boleh access first toilet. Ini room 1, sini laluan. Nah, kita akan ada brick wall. Sini kitchen ya. Sana family area. Ada pintu ah, keluar depan. Okay. Wet. So wet and dry kitchen. Ini toilet kedua dan room kedua. Ini owner request eh untuk jarakkan sikit. Mungkin owner ada plan untuk buat cabinet. Sini room 2. Okey. 12x12 juga. Tingkap depan 4x5. Toilet size lebih kurang 5x6. Ini laluan. Pintu belakang eh. So pintu ada 2, pintu belakang. Owner ada intention untuk buat sini untuk buat rental lah. Okey. Ini laluan. Laundry area, toilet ketiga. So bilik ketiga dan empat. So bilik ni share toilet lah. Toilet kat luar. Sama juga 12x12, 4x5 feet window. Ini pun owner request untuk rapatkan pintu ke tiang. Okay, sama juga 4x5 window, 12x12 bilik. Ini family area, ada pintu keluar, security door, ada window kat sini. So ni ruang TV lebih kurang. Okay, nanti akan ada brick wall sini untuk gap lah. Sini family area, sana kitchen. So ni laluan dia. Sini sini. Sini living hall. Ada extension lagi 4 kaki ke depan. Okay. So total 25x30 punya living hall. Ini kita boleh extend lagi. Next stage, settle brick wall, baru kita buat dia punya roof beam. Ada footing kat sini. Ini ruang belakang, ruang sisi. So rumah ni dia slanted sikit menghadap kiblat. Septic tank dengan overflow. Ini pandangan dari belakang. Okay. Sini toilet first. Keluar sikit.